Okay geng, limited edition Little Joe X Patrick Ibrahim X Empire Kuku Besi. Barang baik, link dekat description. Jangan lupa dapatkan Shopee, Shopee, Shopee geng. S204 Type C R A R. Kalau ada 22 B memang aku menangis kat sini ya. So, ini bahagian terbaru ah. Ini S204. Kau-kau geng. Sebaru. Ada Evo 5 Mirage. Ni punya kereta. Saya cuci mata bro. Ni masuk konten. Konten. Masuk kereta. Okey, sampai. Alright. Okey. Tommy McKinnon. Rejap punya kereta. Macam artis abang. Artis. Jumpa artis. Macam artis abang. Rejap kan. Bang. Okey ah. Saya daripada pukul 11 tadi. Pusing dulu. Susah sangat bang kan. Awak dua-dua lah pakai. Bawa dua-dua. Jangan ada lagi part saya dengar. Alah kan. Aduh. Apa jap kita kat sini. Siap kita semua. Dah siap bersih dah. Oh. Round 2. Kau tengok dah bukan macam kereta drift lah. Ini yang macam kereta auto show. Ini kereta auto show kan, bukan kereta drift dah. Okey bang. Sehat. Alhamdulillah. Kerja. Tahun depan lah. Tahun depan. InsyaAllah. InsyaAllah. Kita jumpa bulan 9 nanti. Kita jumpa round 2 sekejap. Bulan 9. National Drift Series. Dekat Melaka. MINC. Yes. Dia bawa dua-dua geng. Aku tak nampak macam drift car dah ni. Aku dah rasa macam kereta auto show. Wah, apa orang lama? Oh. Dah jadi terjur lah. Okay, insyaAllah one day mana tahu ni terjur boleh kita collaborate something dengan Rejak dengan Nim nanti. Terjur masih tak buka lagi tu. Masih tak buka, ada lagi kat dalam tu. Kita belanja satu lagi tu. Empat tu. Oh. Ah, mana nak letak? Mana nak letak? Owner tengok tu. Letak je kat situ boleh. Owner tengok tu. Kereta ni paling handsome. R34 paling handsome takat ni. Masa pergi review tu kereta lain. Kereta lain. Oh, jangan bertukar pula. Oh, ini sekarang value dah sejuta. Sejuta lebih lah ni kalau macam ni lah. Kita ada MK6 R. Dia kalau perempuan, cuma aku boleh andaikan kau punya JTR ni macam siapa tau. Macam siapa? Kalau perempuan lah. Segan nak cakap. Siapa tu?
segan. Saya lagi pula cemas nak dengar ni. Maria Ozawa. Oh, itu OG bang. Itu OG. Oh, clean. Clean gang. Wow, clean. Jun. Kau sampai kau apa ni jap? Kat sini. Saya sampai 10 malam bang, sampai habis. Sampai habis. Alright, cun. Okey gang, kita tahu Rejak sebelum ni dia dapatkan GTR, lepas tu dia jual GTR, dia beli GTR. Kenapa dia beli GTR? Katanya barang-barang kat sini semua penuh katalog lah. Betul. So apa yang unik pada pasal kereta ni yang kau nak sangat jap? Okey, so basically kalau exterior kereta lama dengan kereta baru nampak lebih kurang sama. Okey. Tapi kereta baru punya strong point dekat engine bay dia bang. Engine bay eh? Engine bay dia. So first kita tunjuk dia punya engine lah. Engine okay. Ada number CD bang. Ni Nismo punya kan? Dalam dunia ada 200 biji je bang. Engine ni? Engine ni bang. Nismo fine spec engine. Yes. Final edition? Betul. Final edition, okay. Final edition. Lepas tu? Lepas tu kita ada Nismo Serabah V2. Nismo, okay. Ini pun dah tak produce lah. Dah tak produce. Betul. Lepas tu kita ada turbo pipe carbon fiber. Ni Nismo juga? Nismo punya pipe juga. Lepas tu kita ada Nismo Airbox carbon Nismo fiber. Nismo Airbox carbon fiber, okay. Masuk kita ada Nismo hood, carbon fiber. Nismo hood, original juga, carbon. Ni pun yang, ni pun jual asing ni kan? Ni jual asing. Haa, ini pun tak ada kan, Nismo kan? Semua Nismo. Nismo, apa-apa barang semua ada cok. Ni pun ARC cash tank, oil cash tank ni pun dah tak ada lah. Dah tak ada bang. Dah tak ada produce. Dah tak ada produce. Kalau dulu dia saing-saing dengan semua ni, tapi dah tak ada lah barang ARC ni. Lepas tu, intake manifold pun Nismo. Puree apa, Tome? Tome. Puree, Tome, intake Nismo. Nismo. Turbo? Turbo pakai SKS GT. Betul, masih maintain twin turbo. Alright. Lepas tu intercooler. So ni pun Nismo juga. Yang kau baru masuk itu ni brake kan? Brake bang. Brake belakang ah? Brake belakang kita tak pakai Nismo sebab Nismo tak keluarkan brake. Yes, memang tak ada pun. Cuma ini lebih kurang. Ni Endless collaboration dengan Midori keluarkan GTR version. Tapi kita custom ni sebenarnya brake depan. Di depan kan? Kita masuk belakang. 5 mm 380. 370. 370 depan? Depan 400. 400 mm. Alright, dia pun pakai single hub je. Betul. Single je. Dan macam kereta-kereta track. Betul bang. GT apa? GT racing Jepun tu lah. Betul. Kan. Memang handsome. Dalam sama kan? Dalam basically interior. Cuba seat original lah. Seat original. Yang itu lagi leather kan? Dia dah buat balik kan? Dah buat balik. Cuma jadi betul-betul dapat original betul. Betul. Ni pun Nismo. Semua Nismo. Ni pun tak ada jual kan? Tak ada. Memang barang tak ada lah. So seat pun semua original semua kan? Meter pun Nismo. Dan nak kata, yelah dah totally complete lah kata ni. Complete bang. Dah tak ada apa dah nak buat. Tinggal maintain pakai jaga elok je. Maintain pakai jaga elok. Jangan kena stone chip je. Kalau kena stone chip, dia hantar spray satu body kan. Aku tahu dah. Saya dah buat langkah awal. Saya letak PPF bang. PPF takkan semua dah. Takkan ada. Yeah. Itulah dia. Nampak tu. Bila dah OCD. Kau jangan cerita kau OCD. Aduh, sebab kita sama bang. Betul lah. So ini pun handsome. Ini nak tengok kereta ni perform datang bulan 9 ni dekat Melaka kan. Round 2. Yes. Alright. So banyak-banyak drift car yang aku tengok. Ini di antara kereta drift car yang tak macam drift car. Dia macam auto show sebab body nak bawa pun saya berkilat. Hei, rejap. Body coating bang. Body pun coating. Body pun coating. Nak main drift je. Coating. Supaya pasir tu tak senang lekat. Body pun coating kan. Kau tengok lah. Semua dalam baru tau. Oh. Dalam baru. Aku rasa drift car paling clean yang pernah aku tengok lah. Mana ada drift car tak kapit bulu-bulu ni bang? Ha. Drift car paling clean bro. Nasib baik tak pakai trapor ke apa ke. Kau kena cari trapor. Tolonglah sponsor sekejap. Trapor tolong sponsor saya. Aduh. Smart. Paling clean lah. Drift car paling clean so far lah. Yang pernah ada aku tengok lah. Engine berapa horse sekarang ni? Engine 500 bang. 500. Tapi masa layan diteri yang round 1 tu, round 1 full power ke tak? Tak. Tak kan? Saya pakai potong sikit kan, cut kan? 400. Saya pakai 400. Sebab saya newbie. So saya perlukan masa lagi untuk pakai 500 power. Kita admit dah benda tu. Tapi lama-lama dah terer kau ni. Insya-Allah. Clean kan? Clean. Pakai link eh? Pakai link Fury bang. Pakai link ah. Link Fury dash link. Alright. Jun.
Gila, gila. Sekejap kau memang gila sekejap. Nim tak datang, Nim? Nim ada. Tu Nim depan rumah. Ah, tu dah sampai dah. Boleh jumpa Nim. Kita pergi kacau Nim pula sekejap lagi. Nim sibuk, peminat ramai bro. Kau tengok orang peminat dia ramai. Dia memang antara influencer motorsport paling famous. Paling famous? Eh, kau apa kurangnya? Saya jauh lagi bang. Hai, kau cucuk belakang nak, hampir nak potong dia ni. Amin. Kita sekejap lagi kita kacau Nim. 6.5 paling viral dalam Malaysia. Nim 199. Artis geng, artis. Abang artis. Bang, ambil gambar bang. Ayuh bang. Ayuh bang. Awak macam artis lah. Macam abang. Peminat influencer motorsport paling paling power kat Malaysia. Nim dengan Rejab lah sekarang. Aduh, tak bilang bang. So, dua biji kereta ke ni? Tu buat kita buat giveaway bang. Giveaway? Kereta mana? Putra? Putra buat abang beli ni. Okay. Ni dapat bag. Beli merchandise. Dapat bag. Ada baju handsome kan? Baju handsome. Baju handsome. Dapat Putra. Mendangi Putra Turbo. Ni giveaway eh? Giveaway. Alright, guys. Yeah. Ini wow, one bar 235 horse. 235 horse ah. Right. Free apa? Free bang. So, tak rugilah beli hoodie pun boleh pakai hoodie kan. Betul. So kereta ni pun bakal jadi milik siapa kita tak tahu lah. Kita tunggu nak tengok. So teruskan support Nim, subscribe channel dia, support bengkel dia geng. So kita jumpa di round 2 National Drift Series. Betul. Kat Melaka belas 9 nanti. Tak. Nanti aku nak bincang dengan kau ni. Aku dah tu. Dia partner aku tu sambil Rejab. Okay. Collaboration diterjo dengan kau kau dengan Rejab. InsyaAllah okay. Nanti kita plan something. Sebab sekarang kita baru keluar diterjo Drift King. Dah sampai barang dah. Drift King tu maksudnya diterjo tapi Drift King Edition. Edition. Ha. Nanti mungkin boleh keluar warna negaras. Okay. Nanti kita bincang. Ha? Alright, yeah. Thank you. Terima kasih support kau. Okay. Alright, no problem. Banyak itu hari ni eh. Oi. Pening nak pusing jap. Penuh. Popular. Ni popular.